Bang, sejak bila abang melukis nih? Datang sini. Ya. Sejak bila lagi? Saya. Saya bila ya. Tak, bila start? Baru hari ini kah? Tak, saya dah lama dah. Oh, dah lama dah. Tapi baru hari inilah di sini. Ya. Oh. Bukan baru hari ini kat sini. Tak, saya fokus dah. Okey. Oh, dia ni lagi cantik tau. Tapi simple je. Dia tak ni. Dia very simple. Tapi cantik. Boleh lah. Abang ni tidak boleh diganggu ketika melukis. Dia nak cakap lagi nak. Nanti ke lain, nanti pencil ke sini. Okey. Abang daripada fakulti mana? Siapa? Abang. Oh, saya dari rumah saya. Berapa ya? Akak nanti dah siap ni 5 minit je. 5 minit cantik. Dah 5 minit tampak dalam bilik. Ya. Kak, pada saya. Dia bila kosong sini dah hitamkan je. Okey, bagi nampak penuh sikitlah. Supaya dia tidak nampak kosong lah. Ya. Sini. Biar dia tolak sini kan. Okay. Dalam masa 4 minit saja siap. Boleh tahanlah. Sini kosong kan? Buat ini. Ada sign tak? Ada sign. Kadang ada, kadang tak ada. Sebab abang sains dan matematik. Bila sains dia? Sains. Oh, sains. Sains satu kali ya. Oh, ADI, Adi. Adi. Ya. Abang Adi. Ya. Okey.